Sarike 21 Oktober, seorang individu dilaporkan hilang dan dikotori lemas ketika memancing di Sungai Rus, Sarike semalam. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Bomba dalam satu kenyataan berkata, mangsa yang berusia 72 tahun itu telah keluar memancing seorang diri sekitar jam 5 petang. Katanya anak mangsa telah membuat laporan berkenaan kejadian itu setelah mendapati bapa beliau tidak pulang ke rumah sehingga larut malam. Jelas kenyataan itu, pasukan bomba dengan bantuan orang kampung telah memulakan operasi pencarian awal pagi ini dan hanya menjumpai barang motosikal serta barang-barang memancing milik mangsa di lokasi kejadian. Radius pencarian dilakukan setakat ini adalah di kawasan sungai dan darat, iaitu 5 km dari lokasi mangsa hilang.